Mana nak susun bunga ni ya? Ha, letak je lah. Cocok-cocok je mesti cantik jadi buka bunga ni kan. Hai cikgu. Hai Katan. Ah, ya Yati. Buat apa? Ni sedang mengubah bunga ni. Saya nak cantikkan rumah-rumah saya dengan pokok-pokok bunga. Kalau rumah kita cantik, hati kita pun tenang juga, kan? Betul, nampak cantik juga. Tapi saya rasa macam ada agak keras sikitlah. Saya ada satu cadangan, Kak Tun. Ya, cadangan apa, Pak Tun, Cik Yati? Apa kata Kak Tun tanam bunga hidup? Pokok bunga hidup? Betul. Persekitaran kita akan menjadi segar dan juga kita berasa ceria. Betul juga tu kan? Betul. Ha, ya, betul. Siapa nak beli pokok bunga? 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 Pokok bunga. Pokok bunga nak beli tak? Pokok bunga. Didik TV KPM. Ya, pokok bunga, pokok bunga. Assalamualaikum, selamat pagi. Terima kasih kepada semua yang sedang bersama-sama dengan Didik TV KPM. Bersama dengan saya Fizi, host anda pada hari ini. Saya harapkan semua dalam keadaan yang baik-baik, dalam keadaan yang bagus-bagus, dalam keadaan yang tenang-tenang, senyum sikit. Walaupun saya pakai pelitup sebara muka, namun senyum dapat dilihat dengan mata kita. Agak-agaknya, siapa cikgu kita pada hari ini? Jom saksikan profil guru cikgu kita pada hari ini. Cikgu! Jom, cikgu. Itu dia. Ha, kita dah saksikan profil guru-guru kita pada hari ini. Dan saya dengan bangganya bawakan kepada semua kawan-kawan di studio ini, Cikgu Yati dan juga Cikgu Zaitun. Assalamualaikum, Cikgu. Waalaikumsalam. Cikgu Zaitun, sila kenalkan diri, Cikgu. Okey, nama saya Cikgu Siti Zaitun binti Alias. Okay. Saya mengajar di Sekolah Kebangsaan Taman Desa Kuala Lumpur. Dah berapa lama mengajar, Cikgu? Saya baru mengajar 25 tahun saja, Fizi. Lama. Taklah lama, baru je tu. Belum pencin lagi. Okey, okay, baik-baik. Okey, seterusnya kita bersama dengan Cikgu Yati yang ada dekat ujung sana. Cikgu Yati, sila kenalkan diri, Cikgu Yati. Hai, saya Cikgu Nur Hayati binti Nuruddin. Saya berkhidmat di SK Sentosa 1 Kuala Lumpur. Kalau Cikgu Zaitun 25 tahun, saya 10 tahun lah. Kurang daripada Cikgu Zaitun. 15 tahun? 14 tahun. 14 tahun, Cikgu? Ya. Wow, seusia dengan adik saya. Ya ke? Okey, Cikgu. Hari ini apa yang bakal kita pelajari, Cikgu, dalam tahap 2 pada hari ini, Cikgu? Boleh ceritakan dengan kawan-kawan saya yang sedang menyaksikan Didik TV KPM sekarang ini, Cikgu? Okey, pada hari ini kita akan mempelajari tentang cara menceriakan buana kita. Ceriakan buana, Cikgu? Cikgu, buana ni apa, Cikgu? Buana, tak pernah dengar buana? Saya pernah dengar buana tapi tak fahamlah apa maksud buana tu. Kalau buaya pernah, cikgu. Buaya pula, bukan buaya, buana. Buana ni maksudnya ialah bumi, jagat, ya. Lepas tu kita punya ialah kita tengok ni sini. Dunia, jagat, bumi. Ini maksudnya buana. Buana ni tempat kita lah, cikgu. Ya, tempat kita tinggal. Betul. Baik. Kita dah faham dah buana hari ini. Dan jadi kita akan belajar tentang buana lah, cikgu, hari ini. Cara menceriakan buana kita. Cara menceriakan buana kita. Baiklah, kejap lagi kita akan berkenalan dengan kawan-kawan saya, cikgu. Ya. Seluruh Malaysia hari ini, cikgu. Dalam Google Meet. Ya. Kita rehat seketika. Kita kembali selepas ini di Didik TV KPM. Didik TV KPM. KPM.
Ya, selamat kembali menonton Didik TV KPM dalam mata pelajaran Bahasa Melayu Ceriakan Buana kita bersama dengan saya Fizi, host anda pada hari ini, ada Cikgu Yati dan juga Cikgu Zaitun kita. Baiklah, ini Abang Fizi nak pesan kepada semua yang sedang menonton ini, ingat jangan keluar rumah, jaga SOP ya. Okey. Ha, baik. Ha, di tangan Abang Fizi sekarang ni, Abang Fizi ada gel pembas pikuman. Silakan Cikgu Tun. Ha, kita guna sama-sama. Cikgu Yati, silakan Cikgu Yati. Baik, kita elakkan diri kita lah daripada terkena jangkitan COVID-19 insya-Allah hendaknya. Sama-sama lah kita doakan ya cikgu ya. Baik cikgu. Ha, hari ini cikgu, okey. Apa yang bakal kita buat aktiviti cikgu? Antara aktiviti-aktiviti yang bakal kita buat pada hari ini cikgu. Okay, baik. Tadi Fizi, Cikgu Zaitun ada menyatakan kita akan menceriakan buana kita. Kan, dunia jagat dan bumi. Baik. Okay, selain itu, kita akan membina dan menulis ayat untuk menyatakan pendapat. Oh, kita akan membina dan juga menulis ayat dan menyatakan pendapat kita, cikgu. Betul. Oh, baik, cikgu. Di depan kita sekarang ni bermacam-macam jenis bunga-bungaan, cikgu. Wah, pasu-pasu pun banyak. Ada pokok kaktus. Ada ni pokok apa? Pokok sirih. Weh, macam-macam lagi lah. Aha, baik. Kita nak berkenalan dengan kawan-kawan kita dalam Google Meet, kan? Okey. Kita nak bersama-sama dengan sahabat-sahabat kita. Ada tak kawan-kawan kita dekat Google Meet ni? Oh, bro, kita ada masalah teknikal sikit, cikgu. Berkenaan dengan kawan-kawan kita dalam Google Meet. Baik, cikgu. Jom kita mulakan pelajaran kita pada hari ini, cikgu. Boleh tak, cikgu? Okey, betul. Okey, baik. Fizi, hari ini kita akan murid-murid berpeluang untuk belajar kemahiran menulis. Kemahiran menulis, cikgu? Betul. Wow. SP-nya 3.2.1 iaitu membina dan menulis ayat untuk menyatakan pendapat daripada sesuatu bahan multimedia. Ya, dan multimedia yang akan kita paparkan hari ini dalam bentuk video. Bentuk video, cikgu. Betul. Ya? Baik, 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 baik. Yang seterusnya, cikgu. Cikgu Zaitun. Itu je lah yang kita nak belajar. Kita bina ayat, kita tulis ayat dan menyatakan pendapat. Mereka akan melihat tayangan video. Lepas tu barulah kita akan tanya dia apa yang mereka lihat daripada video tu dan berikan pendapat mereka tentang tayangan video tersebut. Itulah dia. Betul. Yang seronoknya, mereka akan melengkapkan peta pemikiran. Baik, cikgu. Iaitu peta buih berganda pada hari ini. Memandangkan cikgu hari ini, kawan-kawan kita ni ada sedikit masalah teknikal dalam Google Meet. Saya akan jadi murid ni cikgu. Boleh ke tak cikgu? Boleh. Baik cikgu, jom kita mulakan pelajaran kita pada hari ini kawan-kawan. Yang di rumah, okey, sila tumpukan perhatian kepada Cikgu Zaitun dan Cikgu Yati kita pada hari ini. Baik cikgu. Okey, baik. Manakah Fizi yang akan menjadi murid saya pada hari ini? Baik, saya ingin bertanya sekali lagi kepada Fizi. Baik cikgu. Okey, apakah yang Fizi faham tentang buana? Buana, cikgu. Yeah. Apa yang telah pun diterangkan oleh Cikgu Zaitun tadi, buana ni adalah jagat dunia kita, cikgu. Betul. Ha. Pandai Fizi. Okey, jadi apa kata? Baik. Kita tonton, okey. Mari kita menonton video tentang tanaman pasu yang telah cikgu sediakan. Baik. Sama-sama kita saksikan. Jom kawan-kawan. Itu dia tanaman apa dia cikgu, terrarium. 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 Nama benda ni ialah terrarium. Sebenarnya terrarium ni kalau kita lihat ya, ialah tanaman yang kita tanam di dalam balang kaca. Balang kaca. Luxina. Ataupun kita boleh juga gunakan balang plastik yang Luxina. Oh, boleh guna cikgu? Boleh. Kita boleh gunakan balang kaca ataupun balang plastik yang Luxina.
vaksina. Tak ada masalah. Dia. Janji dia. Kita boleh lihat dengan jelas apa yang ditanam di dalam tu. Oi, nampak cikgu. Nampak cikgu. Ha, nampak kan? Ha, ada apa ni? Macam-macam. Ada pokok kaktus, ada rumah, ada batu berwarna-warni. Macam-macam dah dia. Baiklah. Kawan-kawan yang sedang menonton, tadi dah tengokkan video yang disediakan oleh cikgu kita. Okey, sekarang kita nak berkenalan dengan kawan-kawan saya cikgu. Yang telah pun bersiap sedia di Google Meet ni. Kita nak bersama dengan Nur Sofie Adlina daripada SK Taman Seri Gombak, Kuala Lumpur. Okey, Sofia, sila kenalkan diri Sofia. Hai Cikgu Dabang Fizi, nama saya Sofia Adlina. Saya bersekolah di SK Taman Seri Gombak, Selangor. Selamat berkenalan. Selamat berkenalan. Itu dia Sofia daripada SK Taman Seri Gombak, Selangor. Yang selanjutnya kita nak bersama dengan kawan kita daripada SK Taman Desa, Kuala Lumpur. Kita bersama dengan Aisyah. Mana ada Aisyah? Syah, Syah. Silakan kenalkan diri Syah. Hai Cikgu dan Abang Fizi. Nama saya Syah Fijani binti Muhammad Nazri. Saya bersekolah di SK Taman Desa Kuala Lumpur. Selamat berkenalan. Selamat berkenalan. Aisyah, jangan ragu-ragu dengan cinta ini. Baik, yang selanjutnya kita bersama dengan Shriya. Mana ada Shriya, kawan saya ni? Shriya. Shriya, kenalkan diri Shriya. Hai Cikgu dan Abang Fizi. Nama saya Shriya Renindran. Saya bersekolah di SK Taman Desa Kuala Lumpur. Selamat berkenalan. Selamat berkenalan. Itu dia kawan-kawan dekat SK Taman Desa Kuala Lumpur. Sekarang ini pula kita nak kenal dengan kawan kita dekat SK Sentul 1, Kuala Lumpur. Mana dia? Syahir. Syahir? Syahir. Itu dia Syahir. Yang kacak bergaya. Silakan Syahir, kenalkan diri. Hai Cikgu Damar Fizi, nama saya Syahir Benisa. Saya bersekolah di SK Putus 1. Hai, selamat perkenalan. Selamat perkenalan. Woi, lajunya dia bercakap. Baik, yang seterusnya kita nak bersama dengan Muhammad Irfan daripada SK Taman Desa Minium, Selangor. Betul ke Desa Minium? Ya, betul. Yang selalu saya mendengar, hai, kondominium je. Nama saya Muhammad Irfan Arhab bin Zaharudin. Saya bersekolah di SK Taman Desa Minium, Selangor. Selamat berkenalan. Selamat berkenalan. Itu dia Irfan daripada SK Taman Desa Minium. Yang selanjutnya daripada SK Wan Ibrahim, Kuala Lepeh, Pahang. Orang Lepeh ni. Sila kenalkan diri ni. Anis Aisyah. Anis Aisyah. Ui, rumah dia cantiknya warna hijau kat belakang. Silakan. Saya bersekolah di SK Wan Ibrahim. Selamat berkenalan. Selamat berkenalan. Itulah dia, kita dah berkenal-kenal dengan keenam-enam kawan-kawan kita yang bakal berada bersama-sama dengan Abang Fizi, Cikgu Eton dan juga Cikgu Yati. Baik Cikgu, kita mulakan pelajaran kita pada hari ini. Okey, murid-murid. Tadi kita telah pun melihat tayangan video tentang terrarium. Murid-murid, terrarium. Okey, baik Aisyah. Apa yang kamu lihat dalam tayangan video tentang terrarium tu tadi, Aisyah? Aisyah? Aisyah tengok apa dalam video terrarium tadi, Aisyah? Saya menonton tentang cara penanaman pokok bunga, Cikgu. Terrarium, Syah. Terrarium. Bukannya pasu, ya? Terrarium. Ada terrarium yang kecil-kecil tu. Yang kecil-kecil tu? Dalam balang kaca tu. Yang dimasukkan batu-batu dalam tu. Dalam balang kaca. Pokok bunga ditanam di dalam balang kaca. Baik, apa lagi yang kita perhatikan lagi semasa tayangan video tu tadi? Murid-murid di rumah pun dah tengok tadi. Apa lagi, Sofia? Boleh menghasilkan terrarium rusa alam dalam menggunakan bekas kacil sinar yang pelbagai saiz dan bentuk. Ya, betul. Pelbagai saiz dan bentuk dalam bekas kacil. Tengok di sini, ni ada empat segi, ada bulat, ada dalam botol, ni bulat lagi kan? Ni macam ni kan? Semua ada, ya? Baik, apa lagi? Siapa lagi nak beri pendapat? Anis? Banyak pokok yang boleh kita tanam di dalam terrarium, Cikgu. Pokok-pokok itu pula boleh kita dapatkan di sekeliling rumah kita sahaja. Seperti rumah, rumput, kaktus dan kebutuhan kecil yang lain. Lagi nak beri pendapat? Ada tak kawan-kawan lain? Irfan? Irfan. Silakan, Irfan.
Saya dapat melihat pelbagai jenis pokok bunga seperti keladi merah, setawa, nanas kerang dan bunga hati-hati. Terrarium, Irfan. Terrarium. Terrarium, Irfan. Terrarium, Irfan. Ya? Terrarium. Di mana awak begitu, Irfan? Oh, tak pada pasu. Pasu. Syariah pula, syariah. Apa dia ada syariah? Apa pendapat syariah pula tentang tanaman yang terrarium? Ya. Tanaman yang ditanam mudah dijaga kerana tidak perlu disiram selalu. Ya, terrarium kita siram dua kali, seperti selalu minggu kita siram sekali saja. Tak payah siram hari. Seminggu sekali ke cikgu ya? Ya, bagus murid-murid ya. Ini maksudnya kita dah belajar tentang cara penanaman pokok di dalam terrarium lah. Jadi mengapa agaknya kan kita nak kena tanam pokok dalam pokok ni di terrarium ni? Kenapa agaknya? Kenapa kawan-kawan? Siapa nak jawab ni? Aisyah. Ya, Aisyah? Aisyah. Kenapa harus kita menanam pokok terrarium ni? Ya. Kita boleh mengurangkan kesan cuaca panas dan kering yang melanda negara kita. Jadi, kita tidak akan rasa panas begitu banyak. Pokok ada berada di sekeliling kita. Okey, selain daripada itu ada lagi tak nak tambah? Mengapa kita perlu tanam pokok-pokok ni? Syariah. Syariah angkat tangan ke? Penanaman pokok-pokok dapat membantu menyerap karbon dioksida dari udara yang akhirnya mengurangkan kesan gas rumah hijau. Ya, betul. Baik, kita dah lihat dah tentang pendapat murid tentang penanaman terrarium kan? Jadi sekarang kita ada satu lagi cara penanaman pokok. Ada lagi. Selain daripada terrarium, murid-murid. Sofia. Ada tak cara lain yang kita nak buat tanam pokok ni? Sofia? Ada ke? Selain daripada terrarium, ada tak Sofia cara lain lagi untuk kita tanam pokok? Ada ke Sofia? Selain daripada kita tanam. Ada, cikgu. Ya, ada pelbagai cara kan. Okey, Syariah, apa agaknya Syariah? Cara macam mana kita nak tanam pokok selain daripada dalam terrarium, Syariah? Kita boleh menanam pokok bunga di atas tanah sahaja. Ya, okey. Ada lagi sesiapa nak bagi pendapat? Siapa angkat tangan tu? Syahir tak nampak dia punya muka. Dia nampak muka, dia tak nampak tangan kan? Syahir, apa macam mana lagi cara kita nak menanam pokok bunga, Syahir? Tanaman pasu boleh memanfaatkan dalam... tanaman pasu. Cara lain kita nak tanam dalam pasu tu. Selain pada dalam terrarium tu, apa lagi yang kita nak... Ada cara lain yang kita nak gunakan untuk tanam pokok bunga? Syahir? Adakah? Ada tak cara lain? Selain daripada kita tanam di atas tanah dalam terrarium, ada lagi tak lagi cara lain, Syahir? Ada ke tak ada? Kita tanam di mana? Selain daripada tanam di atas tanah, tanam dalam terrarium, tanam di mana lagi, Syahir? Pokok teratai tu. Kita tanam pokok teratai. Contohnya di mana kita nak tanam pokok teratai? Kita gunakan dalam mana? Pokok teratai, pokok lili air, melati air, kiambang. Kita tanam di mana? Kita guna tanah ke? Melati air dekat mana? Dalam dekat mana? Darat pula. Nama pun melati air. Tanam di mana, Syahir? Di dalam kolam. Kan? Selain daripada tanam di atas tanah, kita tanam juga di dalam kolam. Okey, ada cara lain tak, murid-murid? Selain daripada atas, dalam di tanah, atas air, lepas tu terrarium. Lagi ada lagi tak, Anis? Anis? Di dalam bekas lok sinar, cikgu. Dalam bekas lok sinar? Terrarium. Ada satu lagi cara. Kita tak guna juga, kita guna air juga tapi tak guna tanah. Kita tanam di depan rumah kita. Apa kita gunakan tanaman apa? Tanaman apa tu? Hidroponik. Kita tidak perlukannya tanam untuk cerita tanam. Tapi cukup dengan air dan juga larutan baja. Okey, baik. Ada satu lagi, Irfan. Ada satu lagi, Irfan belum jawab. Apa lagi, Irfan? Kita tanam pokok kat mana, Irfan? Ada satu cara lagi. Tinggi ni. Ayah, Irfan. Tak perlu air, tak perlu tanah. Irfan di mana, Irfan? Ya? Ada juga pokok yang tidak memerlukan tanah untuk ditanam yang dikenali sebagai tanaman udara. Ya, betul. Tanaman udara. Tergantung sahaja. Tak perlu tanah, tak perlu
air. Jarang kita dengar. Jarang kita dengar. Betul. Namanya tanaman udara. Tanaman udara. Lepas ni kita boleh carilah di internet. Okey. Okey. Baiklah murid-murid. Baik, cikgu. Okey, ada lagi Cik Yati? Baik, seterusnya murid-murid dah menonton video tentang terarium tadi. Baik. Okay, jadi untuk video yang kedua, mari sama-sama kita saksikan pula tanaman dalam pasu. Okay, mari kita saksikan murid-murid. Ayo kawan-kawan, saksikan sama-sama. Itu dia cara-cara menanam pokok, cikgu, ya? Betul. Di dalam pasu bunga. Di dalam pasu bunga. Okey, baik. Murid-murid, cikgu nak tanya. Apa yang kamu tonton sebentar tadi? Ya, siapa nak bantu cikgu? Apa yang kamu tonton sebentar tadi tentang video? Ada ke? Cuba angkat tangan. Aisyah Fijani. Aisyah Fijani angkat tangan. Aisyah. Okey, silakan Aisyah. Saya menonton tentang cara penanaman pokok bunga, cikgu. Betul, Aisyah. Okey. Agaknya bagaimana cara penanaman pokok bunga tu? Syahir, Syria. Syahir. Okey, Syahir. Silakan Syahir. Kita boleh menghias terarium mengikut kreativiti seperti meletakkan batu kerikil, batu warna-warni dan batu hiasan. Ini pokok bunga ni, kita tanam pokok bunga dalam pasu. Ini cerita pasal pokok bunga, Syahir. Okey, tak apa, kita minta Syahria bantu. Syahria bantu. Kita minta. Silakan Syahria. Betul. Pokok bunga ditanam di dalam pasu yang pelbagai bentuk dan saiz. Ya, betul. Tengok kat depan ni kan. Betul jawapan dia. Okey, ada lagi yang nak beri pendapat tentang video? Okey, Irfan. Irfan? Ada terarium yang terbuka. Bukan terarium, Irfan. Sekarang kita cerita pasal pokok pasu, tanaman pokok dalam pasu, Irfan. Sekarang nak pasu. Dah pasu dah, Irfan? Pasu bunga. Terarium tadi kita cerita. Pokok pasu. Saya dapat melihat pelbagai jenis pokok bunga seperti keladi merah, setawan, nanas kerang dan bunga hati-hati. Baru dah dapat tengok, cikgu. Sofia, Sofia pula. Okay, ada lagi tak? Sofia. Bagaimana pendapat Sofia? Ya, Sofia. Juga perlu letakkan baja supaya subur-subur. Betul, Sofia. Kita perlu meletakkan baja supaya tumbuh subur. Okey, ada lagi? Ada lagi ke kawan-kawan? Okey, itu saja ya, murid-murid ya. Baik, murid-murid tadi telah pun menonton ya dua tayangan video, iaitu yang pertama ya tayangan video tentang terarium, yang kedua tentang tanaman pasu bunga. Okey, kita teruskan Cikgu Yati. Okey, baik, seterusnya murid, kita teruskan aktiviti kita. Dengan melengkapkan peta buih berganda untuk menyatakan perbandingan. Okey, perbandingan di antara tanaman dalam pasu dan juga tanaman dalam terarium. Okey, baik, kita boleh lihat cikgu, Abang Fizi. Ya, cikgu. Kat sana, Cikgu Zaitun. Inilah bentuk peta buih berganda. Okey. Nampak tak kawan-kawan peta buih berganda ni? Boleh saksikan. Ada warna biru, ada warna merah, ada warna ungu, ada warna hijau. Okey, baik. Kita nak beri masa dia 1 minit untuk murid-murid melengkapkan ni. Boleh. Abang Fizi. Okey, baik, murid-murid. Cikgu beri masa 1 minit untuk murid-murid melengkapkan persamaan dan perbezaan antara pasu bunga dan terarium. Okey, sementara kawan-kawan saya tengah melengkapkan peta buih yang disediakan oleh cikgu, kita rehat seketika. Kita kembali selepas ini di Didik TV KPM.
KPM. TV KPM. Ya, selamat kembali menonton Didik TV KPM tahap 2 mata pelajaran bahasa Melayu, iaitu ceriakan buana kita. Bersama dengan saya Fizi menemani anda di waktu ini bersama-sama dengan kita juga hari ini Cikgu Yati dan juga Cikgu Zaitun. Baik, kita teruskan pembelajaran kita Cikgu. Tadi kita dah bagi masa dekat kawan-kawan kita untuk siapkan peta buih Cikgu. Betul. Ha, okay, rasa-rasa jadi, dah siap Cikgu. Ha, saya rasa pun dah siap ni. Okey, jadi Cikgu minta lah murid-murid tunjukkan pada kamera hasil peta buih berganda yang telah murid siapkan. Ha, silangkan semua peta buih masing-masing. Oi, semua dah siap cikgu. Satu minit cukup. Siap berwarna okay. Irfan. Ha, dengan Sriya Aisyah. Saya tak nampak Sriya. Okey, cantik-cantik. Cantik. Okey. Okey, baik. Terima kasih murid-murid. Okey. Baik, sekarang cikgu minta murid-murid membacakan peta buih berganda itu yang telah murid-murid tulis sebentar tadi. Okey, baik. Untuk permulaan ini, kita baca dulu tentang persamaan di antara terarium dan pasu bunga. Okay, siapa nak respon cikgu? Siapa nak bacakan? Ya, Aisyah. Aisyah, okey. Aisyah. Aisyah Firjani. Silakan Aisyah. Tak dengar suara. Tak dengar. Aisyah boleh buka. Okey, baik. Jadi, dah. Apa dah Aisyah? Cuba ulang balik Aisyah. Apa yang Aisyah katakan tadi? Persamaan antara pasu dan terarium ialah menggunakan tanah, mencantikkan rumah dan menjadi terapi minda. Betul. Bagaimana penerangan daripada Aisyah tadi? Agaknya berapa kuntum bunga kita nak beri pada Aisyah? Berapa cikgu itu? Okey, kita bagi 6 lah ya. 6. Tepuk sikit kawan-kawan. Yeay. Okay, agak jelas penjelasannya situ. Abang Fizi. Okey, seterusnya ada lagi yang ingin memberikan persamaan antara terarium dan pasu bunga? Ya, Sofia. Sofia, silakan okay, Sofia. Persamaan terarium dan pasu ialah menggunakan tanah dan menenangkan fikiran. Menggunakan tanah, cikgu. Betul, menggunakan tanah kan pasu, betul tak? Okey, jadi berapa kuntum bunga cikgu Zaitun? Kita bagi 6 jugalah. 6. Tepuk sikit kawan-kawan. Tanya Aisyah dan Sofia. Yeay. Okey, baik. Baiklah, cikgu. Tadi persamaan. Baik. Sekarang kita nak lihat pula perbezaan. Okey, baik. Okey, sebelum itu, ini jawapan contoh daripada cikgu. Okay, persamaan dia. Menggunakan tanah, betul tadi. Pelbagai bentuk dan saiz. Menceriakan kawasan rumah. Betul. Dan sebagai terapi minda. Menenangkan benar, fikiran tadi? Kan? Terapi minda lah cikgu. Ya, terapi minda. Okey, baik. Okey, sekarang dah siap persamaan antara terarium dan pasu. Sekarang kita dengar pula pendapat tentang perbezaan di antara terarium dan pasu pula. Okey, boleh siapa nak nak beri? Siapa ni? Okey, sila angkat tangan kawan-kawan. Okey, Irfan. Yang paling laju angkat tangan ni. Silakan Irfan. Penanaman secara terarium memerlukan balang kaca atau bekas lut Cina dan terdapat terarium yang terbuka dan ada juga yang tertutup. Selain itu, ianya sangat mudah dijaga kerana hanya memerlukan tumbuh-tumbuhan kecil untuk ditanam dalam balang kaca tersebut. Dan hanya perlu disiram seminggu sekali sahaja. Wow. Sangat jelas. Sangat jelas dan padat jawapan ni cikgu. Bagus Irfan. Macam ni kita nak bagi berapa ni Fizi? Cikgu rasa nak bagi berapa? Saya rasa bagi 6 je. 6 untuk Irfan. Tepuk sikit. Okey, 6 bintang untuk Irfan. Okey, ada lagi tak pendapat perbezaan antara terarium dan pasu? Ya, Anis dah angkat tangan. Okey, ya Anis. Ya Anis. Silakan Anis. Perbezaan antara terarium dan pasu ialah terarium ditanam di balang kaca. Tanah yang digunakan ialah tanah hitam dan juga tanaman di dalam terarium hanya tumbuhan kecil sahaja. Terarium hanya perlu disiram sekali seminggu. Jelas juga. Jelas juga cikgu. Hebat. Betul. 6 kuntum bunga juga. 6 kuntum bunga. Sangat jelas. Tepuklah sikit kawan-kawan. Bagi sokongan kat kawan-kawan yang lain. Tepuk sikit. Adik-adik. Okey, baik. Mari sama-sama. Baik. Mari kita sama-sama melihat Baik. Jawapan contoh daripada cikgu. Okey, bekas lut sinar,
disiram seminggu sekali, terbuka dan tertutup. Okey, Irfan ada cakap tadi. Baik. Dan menggunakan tumbuh-tumbuhan kecil. Okey, baik. Ada satu lagi, sebelah lagi yang belum diisi tu. Okey, baik. Kita dengar pula pendapat murid-murid tentang perbezaan di antara pasu bunga pula. Okey, siapa yang ingin memberikan jawapan, membaca jawapan? Sila angkat tangan. Okey, Syahir. Syahir. Ya, Syahir. Silakan Syahir. Tanaman pasu boleh boleh memanfaatkan halaman rumah. Tanaman pasu perlu disiram dua kali sehari, pagi dan petang. Tanaman pasu juga boleh menjadikan terapi untuk Ya Syahir, boleh ulang balik tak jawapan Syahir tadi? Sebab terputus di tengah-tengah jalan, Syahir. Sekali lagi Syahir. Silakan Syahir. Tanaman pasu boleh memanfaatkan halaman rumah. Tanaman pasu perlu disiram dua kali sehari, pagi dan petang. Tanaman pasu juga boleh menjadikan terapi untuk menenangkan diri. Menenangkan diri. Okey, bagaimana Cikgu Zaitan? Bagaimana penerangan Syahir? Yang ini tak apalah, kita bagilah juga 6. 6. Tenangkan diri. Baik. Nampak senyum Syahir. Dapat 6. Tanya Syahir. Untuk Syahir. Ya. Okey, baik. Okey, baik. Mari kita lihat jawapan contoh. Baik, jawapan contoh dia. Ada satu lagi rasanya. Murid yang boleh jawab lagi ni. Syaria rasanya tak begitu. Syaria. Okey. Ya, Syaria. Syaria, apa perbezaan pasu bunga pula Syaria? Silakan. Perbezaan antara terrarium dan pasu ialah ada masalah sikit cikgu. Syaria. Syaria. Dalam pasu disiram dua kali sehari. Selain itu, tumbuh-tumbuhan yang ditanam di dalam pasu boleh terdiri. Perbezaan antara terrarium dan pasu disiram dua kali sehari. Selain itu, tumbuhan yang ditanam di dalam pasu boleh terdiri daripada pelbagai jenis. Itu dia. Walaupun dia sangkut-sangkut cikgu, tapi kita tetap faham akan jawapan yang diberikan oleh Syaria. Ya, betul. Bagaimana jadi dengan berapa cikgu nak bagi kat Syaria cikgu? Saya rasa panjang lebar tadi penerangan Syaria ni kan. Walau tersekat-sekat kan. Kita nampak jugalah isi-isi yang tidak diberi betul. Itu kan. Tentang penanaman pasu ni. Ya, cikgu. Kita bagi 6 jugalah. 6 untuk Syaria. Tanya Syaria. Tanya. Okay. Tepuk sikit kawan-kawan untuk Syaria. Okey, baik, inilah jawapan contoh daripada cikgu. Bekas tidak lutsina. Tadi tiada siapa yang membaca yang tu. Disiram setiap hari, dua kali sehari tadi. Baik. Terbuka, dia tak ada tutup. Dan juga tumbuhan pelbagai saiz. Dia agak berbezalah dengan terrarium tadi, Fizi. Ya, cikgu. Terrarium dia guna tumbuhan kecil saja. Yang ni tumbuhan agak besar pun boleh ditanam dalam pasu bunga. Ya, okay, tahniah murid-murid. Tahniah. Kerana kalian telah memberikan satu jawapan yang agak bernas dan dapat melengkapkan peta buih berganda untuk menunjukkan persamaan dan perbezaan di antara tanaman bunga menggunakan terrarium dan juga pasu bunga. Seterusnya Cikgu Zaitan. Ya, murid-murid di dalam studio dan juga murid-murid di dalam Google Meet dan juga murid-murid di rumah sana tadi, kamu telah pun menonton tayangan video tentang penanaman terrarium dan juga penanaman di dalam pasu bunga. Okey, jadi murid-murid, jadi hari ini aktiviti seterusnya ialah kita hendak memberi pendapat tentang kedua-dua kaedah penanaman tersebut. Jadi di sini ada dua lah kumpulan. Kumpulan pertama dan juga kumpulan yang kedua. Kumpulan yang pertama ialah kumpulan terrarium. Baik. Kumpulan yang kedua ialah kumpulan pasu bunga. Tadi kita dah dapat maklumat dua-dua, tapi kita dah dapat maklumat kan? Jadi kerana ada dua orang jejaka di dalam kumpulan ini, jadi kita lantik mereka sebagai ketua. Siapa ketua terrarium, siapa ketua pasu bunga cikgu? Ketua terrarium ni kita serahkan kepada Irfan. Irfan. Ketua terrarium. Ketua untuk pasu bunga kita serahkan pula kepada Syahir. Baik. Awak kumpulan pasu bunga. Ya, betul. Kita pilih pula ahli kumpulan. Baik, Irfan, awak pilih siapa Irfan? Ada Irfan empat pilih yang bunga mana? Di situ. Betul. Okey.
Silakan Fan. Ipan pilih siapa Ipan? Ya? Yeah. Ya. Yeah. Saya memilih Aisyah dan Anis, cikgu. Ah, Aisyah dan Anis. Dua A. Aisyah dan Anis. Betul. Okay. Baik, cikgu. Seterusnya. Okey, Susia. Syahir. Syahir pilih siapa? Saya memilih Sofia dan Syria. Ha. Maka cukuplah kumpulan-kumpulan kita, cikgu. Betul. Betul. Baiklah, murid-murid. Ya. Sebagai orang yang cinta akan alam sekitar. Gitu. Baik, cikgu. Dan ingin menceriakan Buana ni. Jadi marilah kita sama-sama tuliskan pendapat dalam bentuk perenggan ya. Tentang kaedah penanaman pokok berdasarkan tayangan video itu tadi. Jadi saya bagi masa berapa minit ni? Abang Nefizi. Saya bagi masa 1 minit, cikgu. Okey, 1 minit. Cukup. 1 minit untuk adik-adik melengkapkan pendapat di dalam perenggan. Okey. Kita mulakan dari sekarang. Baik. Okey, murid-murid boleh menulis pendapat masing-masing ya. Sementara tu, Fizi. Fizi. Hiaskan. Hiaskan. Ni dah ada pokok, dah ada lumut, dah ada kaktus ni. Baik, cikgu. Hiaskan dengan batu-batu ni. Ini ada kerang, ada ni. Pulanglah pada Fizi macam mana nak susun. Siap ada burung cikgu dekat sini. Baik, saya akan buat ya kawan-kawan. Sementara kawan-kawan saya ni tengah menyiapkan perenggan masing-masing, Abang Fizi cuba menghiaskan secantik-cantik mungkin. Terrarium kita cikgu ya. Ini dia. Baik, rasa macam dah siap tu cikgu. Dah siap ke belum tu? Kawan-kawan dah siap ke? Yeay, dah siap. Okey. Baik, cikgu. Nampaknya kawan-kawan saya telah pun siap sedia. Dan saya punya hiasan telah pun siap, cikgu. Ya, betul. Letak sikitlah kerang-kerang ni, cikgu. Ya. Hati-hati, Fizi. Kan terkena pula duri kaktus ni, cikgu, ya. Baik, okey, kita nak mulakan dengan siapa ni, cikgu? Nampaknya kawan-kawan saya telah pun bersedia, cikgu. Kita suruh mereka tunjukkan dulu jawapan. Tunjukkan dulu kawan-kawan jawapan masing-masing. Oh, tulisan masing-masing cantiknya. Semua jelas ya. Okey, bagus. Baik. Kita nak mulakan dengan siapa ni? Kita mulakan dengan kumpulan satu lah. Kita mulakan dengan kumpulan Terrarium. Kita mulakan dengan ketuanya dahulu, iaitu Irfan. Silakan Irfan, perenggan yang pertama. Saya berpendapat kaedah penanaman tumbuh-tumbuhan di dalam terrarium sangat sesuai untuk menceriakan Buana kerana terrarium sangat cantik dan boleh memberikan keterangan kepada saya. Saya akan meletakkan terrarium ini di atas meja bacaan saya apabila saya penat belajar atau kebuntuan idea. Saya boleh melihat terrarium tersebut. Selain itu, tumbuh-tumbuhan yang ditanam di dalam terrarium lebih mudah dijaga. Okay, apabila penat belajar ada kebuntuan idea ya? Ya, cikgu. Kebuntuan idea tu apa agaknya, Irfan? Tiada idea, cikgu. Tiada idea. Okey, baik. Kita minta lagi murid daripada kumpulan dua lah untuk membacanya. Kumpulan dua, kita minta Syahir boleh, Syahir? Syahir. Ketua kumpulan. Kumpulan Pasu Bunga. Pasu Bunga. Ya, Syahir. Tolong baca, Syahir. Silakan, Syahir Pasu Bunga. Pada pendapat saya, tanaman pokok bunga di dalam pasu sangat menarik untuk mengindahkan bumi. Walaupun saya tinggal di kondominium, tetapi kan masih ada ruang untuk saya meletakkan pasu-pasu bunga tersebut di beranda rumah saya. Saya suka akan pokok bunga yang berbagai jenis dan warna. Bila saya beli pokok tersebut, saya akan merasa tenang. Syahir lebih memilih pasu bunga. Walaupun tinggal di kondominium tadi. Ya, kita boleh pilih lagi satulah daripada kumpulan terrarium yang untuk membacakannya. Silakan. Siapa? Okay, kumpulan terrarium satu lagi. Aisyah dengan Anis tadi. Aisyah dengan Anis. Aisyah. Kita jemput Aisyah lah. Okey, Syah, silakan Syah. Pendapat awak tentang ni. Saya suka akan kaedah penanaman di dalam balang kacelut sinar atau terrarium. Hal ini demikian kerana saya boleh menyusun tumbuh-tumbuhan kecil yang cantik seperti kaktus dan lumut di dalam terrarium mengikut kehendak saya. Saya juga akan menghiaskan terrarium saya dengan batu kerikil yang berwarna-warni supaya kelihatan lebih menarik. Terrarium menjadikan ruang tamu dan bilik tidur saya cantik dan ceria.
Itu dia cikgu. Itu jawapan dia yang sungguh hebat daripada kawan-kawan saya cikgu. Betul. Boleh tak bagi lagi satu lagi pendapat agaknya? Kita saya rasa cikgu kita rehat dulu cikgu. Kita rehat dulu ya. Kita kembali selepas ini di Didik TV. Kembali selepas ini. KPM. Didik TV KPM. TV KPM. Ya, selamat kembali menonton tahap 2 dalam mata pelajaran Bahasa Melayu. Ceriakan buana kita bersama dengan Abang Fizi, Cikgu Yati dan juga Cikgu Eton. Baik, Cikgu, teruskan dengan pendapat daripada kawan-kawan kita ni cikgu. Okey, tadi ada dua orang murid dah beri pendapat tentang terrarium. Sekarang ni kita dengar pula pendapat tentang pasu. Pasu bunga pula. Okey. Kita nak jemput seorang murid. Nampaknya tiada di dalam Syaria. Okey, ya? Syaria baru kita masuk. Syaria baru masuk. Balik ya. Baik, cikgu. Okey, tu dah Syaria. Ya. Syaria, tolong beri pendapat anda awak tentang pasu. Silakan Syaria. Saya berpendapat kaedah penanaman di dalam pasu lebih sesuai untuk menceriakan buana. Hal ini demikian kerana halaman rumah saya sangat luas. Saya boleh menanam pelbagai jenis pokok bunga di dalam pasu yang pelbagai saiz dan bentuk. Saya boleh meletakkan pasu-pasu tersebut di tepi pagar rumah saya supaya mudah disiram setiap hari. Halaman rumah saya akan menjadi lebih berseri dengan adanya pokok-pokok bunga yang pelbagai warna dan harum. Cikgu, bagaimana cikgu dengan pendapat daripada Syaria ni cikgu? Dengan kawan-kawan saya yang lain tadi. Berapa ganjaran kita nak bagi dekat mereka cikgu? Kalau kita lihat tadi semua tunjuk semua jawapan panjang-panjang kan? Dah panjang jawapan, lepas tu baca pula tengok. Oh memang cantiklah jawapannya ya. Bagus jawapannya, pendapat mereka. Jadi kita boleh bagi semuanya. Berapa cikgu Yati? 6 bintang. Ya. Yeah. 6 kuntum bunga. 6 kuntum bunga untuk semua kawan-kawan. Yeah. Tepukan untuk diri masing-masing. Sebab ayatnya betul, betul dan juga pendapatnya sangat jelas tentang terrarium dan pasu tadi. Alhamdulillah. Okay, baik. Seterusnya Fizi. Kita ada aktiviti pengukuhan. Okay, pendapat murid-murid tadi kita boleh menulis dalam bentuk email. Okay, untuk menulis email kepada kawan-kawan. Okay, jadi cikgu minta murid dari kumpulan terrarium dulu untuk membacakan email seterusnya. Membacakan pendapat mereka tentang terrarium. Okay. Okay. Baik. Baik. Siapa? Kita mulakan dengan siapa? Siapa yang nak baca email? Okey, Anis. Okay, Anis Aisyah. Silakan baca Anis Aisyah. Kehadapan sahabatku Jason. Semoga berada dalam keadaan sihat. Saya menulis email kepada saudara kerana ingin berkongsi pendapat saya tentang cara menceriakan buana. Untuk pengetahuan saudara, ada pelbagai cara untuk menceriakan bumi. Saya berpendapat kaedah penanaman tumbuh-tumbuhan di dalam terrarium sangat sesuai untuk menceriakan buana kerana terrarium sangat cantik dan boleh memberikan ketenangan kepada saya. Saya akan meletakkan terrarium ini di atas meja bacaan saya. Apabila saya pernah belajar atau kumpulan idea, saya boleh melihat terrarium tersebut. Selain itu, tumbuh-tumbuhan yang ditanam di dalam terrarium lebih mudah dijaga. Itu dia. Email kepada Jason Jamil daripada Anis Aisyah cikgu. Betul. Baik cikgu, berapa ganjaran untuk Anis Aisyah cikgu? Okey, jadi bacaannya agak lancar tadi dan juga tulis pendapatnya agak jelas. Saya beri 6 kuntum bunga jugalah. 6 kuntum bunga untuk Tanya awak. Anis. Okey, baik cikgu, rumusan pada hari ini cikgu. Secara ringkasnya kepada semua kawan-kawan saya. Tahniahlah kepada semua murid-murid yang telah berjaya membina dan juga menulis pendapat dalam bentuk perenggan. Okey. Baik murid-murid, apa agaknya hasil pelajaran kita pada hari ini Aisyah? Silakan Aisyah. Pelajaran pada hari ini, saya dapat membina dan menulis pendapat tentang kaedah penanaman pokok untuk menceriakan buana. Ada lagi yang boleh beri pendapat? Ada lagi ke? Syahir ya Syahir? Pak Syahir, silakan. Hasil pembelajaran pada hari ini, saya dapat menulis
pendapat saya dalam bentuk perenggan. Ya, betul. Jadi hasil pembelajaran kita pada hari ini boleh dapat membina dan menulis ayat untuk menyatakan pendapat daripada bahan multimedia itu tayangan video, dan juga boleh dapat membina dan menulis pendapat dalam bentuk ini. Alhamdulillah. Baiklah, terima kasih kepada kawan-kawan saya daripada SK Taman Seri Gombak, SK Taman Desa, SK Sentul 1, SK Taman Desa Minium dan SK Wan Ibrahim Kuala Lipis Pahang. Cikgu, nak tanya cikgu lah prestasi murid-murid kita sepanjang pembelajaran kita pada hari ini, cikgu. Semua agak memang memuaskan dan cemerlang. Semua pada pada hari ini cikgu memang beri penghargaan kepada murid-murid. Dengan 6 kuntum bunga. 6 kuntum bunga. Betul. Baiklah, terima kasih kepada cikgu Yati, terima kasih kepada cikgu Zaitun kerana sudi bersama-sama kita pada hari ini. Jadi kalau kawan-kawan kita yang nak buat latihan pengukuhan, boleh terus ke mana cikgu? Ya, kita boleh terus masuk ke pelantada 5 ya. Jadi kita boleh lihat di sumberku lah. Dekat bawah ni, dekat bawah ni. Di sumberku. Sumberku .moe.dl Sempang edu .my. Baiklah, jom cikgu, kita nak mengakhiri rancangan kita pada hari ini. Kita kena nyanyilah cikgu. Sila ke depan cikgu. Baru ceria. Dah lama tak mendengar cikgu-cikgu tadi menyanyi ya. Lebih-lebih lagi cikgu Yati dengan cikgu Etun ni. Baik cikgu, cubalah sebuah lagu yang bertajuk. Tajuk apa cikgu? Terarium dan pasu. Sama-sama kita layan. Menanam pokok di pasu, pokok bunga yang berwarna sangat harum baunya. Tanam pokok imbalan kaca, tenang hati melihatnya jiwa rasa gembira. Berbagai bagai bunga ditanam untuk kita cantikkan halaman. Daunnya segar bugar sentiasa, bunganya sangat indah belaka. Buana hijau segar serasa, manusia hidup aman sejahtera. Baik, jaga diri baik-baik. Jumpa lagi. Assalamualaikum. Bye-bye. TV KPM.